Hai semua, Assalamualaikum. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk resipi kali ini, Ayung nak masak kailan goreng bersama dengan ikan masin talang. Rupanya amat mudah sekali untuk membuat kailan goreng ikan masin, setara dengan kailan ikan goreng ikan masin yang kita makan di kedai-kedai Thailand. Amat sedap dimakan kalau ada tom yum dan juga sambal belacan. Jom kita mula masak. Sayur kailan secukupnya. Di sini Ayung gunakan isi ikan masin tala yang telah Ayung potong kecil, 1 sudu besar sos tiram, 4 ulas bawang putih, sedikit cili padi, 2 biji lada merah, 1 biji bawang bombay. Sayur kailan yang telah Ayung cuci bersih, Ayung potong kecil. Ayung guna tangan saja untuk potong sayur ni. Boleh juga kalau nak guna pisau. Batang kailan Ayung buang kulit ari luarnya dan potong kecil juga. Ayung asingkan batang dan sayurnya. Bawang bombay Ayung mayang halus. Bawang putih juga mayang halus. Lada merah Ayung gunting halus. Cili padi Ayung potong 2. Mula-mula kita goreng ikan masin terlebih dahulu dengan sedikit minyak sehingga betul-betul masak. Wangi baunya. Kemudian boleh kita masukkan bawang bombay dan bawang putih. Gaul rata. Bawang bombay ni tak perlu digoreng terlalu lama. Kemudian kita boleh masukkan sos tiram. Masukkan batang kailan terlebih dahulu. Masukkan lada merah dan cili padi. Gaul rata. Boleh masukkan sedikit serbuk perasa kalau suka. Sini Ayung letak sedikit. Dan akhir sekali masukkan sayur.
perlu digoreng terlalu lama sangat. Kita gaul rata. Alhamdulillah, siap dah. Kailan goreng ikan masin talang siap untuk dihidangkan. Amat sedap sekali dimakan dengan nasi panas-panas. Ada pula tom yam dan sambal belacan. Terima kasih kawan kerana sudi menonton dan sehingga bertemu lagi di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.